Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin bertanya Ustadz, ini pertanyaan maaf agak sensitif sedikit. Apakah boleh wanita yang sedang haid membaca Al-Quran, menyentuh Al-Quran dan berselawat Ustadz? Sekian pertanyaan saya Ustadz dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya jawab dari kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh Syekh Wahbah Zuhaili. Perempuan haid tak boleh masuk masjid, tak boleh pegang Quran, tak boleh baca Quran, tak boleh bawa Quran, tak boleh iktikaf, tak boleh solat, tak boleh puasa. 7. Saya ulang. Dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh dalam mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i, tak boleh masuk masjid, tak boleh pegang Quran, tak boleh bawa Quran, tak boleh baca Quran, tak boleh itikaf, tak boleh solat, tak boleh puasa. Selawat boleh, karena selawat adalah doa. Maka kalau ada perempuan sedang berhalangan, dia naik kendaraan, dibacanya subhanalladzi sakhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Itu ayat, tapi karena dibaca waktu naik kendaraan boleh, karena fungsinya waktu itu sebagai doa. Maka perempuan yang berhalangan tetap boleh baca doa, termasuk selawat itu adalah doa.